Alah comelnya. Lah dah bermula ke? Hai adik-adik semua, kembali lagi bersama dengan Abang Addy dalam kelas DIY apa yang ada di tangan Abang Addy ini. Ini merupakan ulat bulu yang Abang Addy hasilkan daripada stokin sahaja. Macam mana cara nak buatnya? Jangan risau, jom Abang Addy kongsikan dalam kelas DIY. Berikut adalah bahan-bahan yang kita perlukan. Kita perlukan stokin, mata boneka, benang bulu kambing, dawai membuat bunga, gunting dan juga kekabu bantal. Mari kita mulakan. Untuk langkah pertama adik-adik semua, kita ambil terlebih dahulu kekabu bantal ini dan kita masukkan di dalam stokin untuk dijadikan sebagai isi ulat bulu. Terpulang kepada adik-adik, jika menggunakan stokin yang panjang, adik-adik perlukan lebih banyak kekabu bantal ini. Macam Abang Addy pakai stokin yang pendek sahaja. Selesai kita masukkan kekabu bantal di dalam stokin ini, ambil pula benang bulu kambing ini. Kita perlu ikat di bahagian-bahagian tertentu pada stokin ini untuk kita membentuk bentuk badan ulat bulu kita. Hati-hati ketika menggunakan gunting. Nah, sekarang kita dah pun siap membentuk otot-otot pada badan ulat bulu kita. Dah nampakkan bentuknya? Sekarang ni kita kemaskan pula lebihan benang bulu kambing ini. Sekarang kita dah pun siap badan bagi ulat bulu kita. Proses seterusnya adalah untuk menampakkan mata boneka ini pada bahagian hadapan ulat bulu kita. Dah pun siap mata bagi ulat bulu kita. Tapi apa lagi yang kurang lengkap ni ya? Kita terlupa sesungut bagi ulat bulu ini. Oleh demikian, kita gunakan pula dawai untuk membuat bunga ini. Cukup mudah di bahagian leher ulat bulu ini. Adik-adik hanya perlu ikatkan sahaja dawai ini. Okey, hati-hati. Pintalkan. Kemudian, adik-adik bentuk dawai tersebut seakan-akan menyerupai sesungut ulat bulu. Tada! Dah pun siap ulat bulu yang diperbuat daripada stokin ini. Mudah bukan? Jadi adik-adik kalau bosan dekat rumah tu, bolehlah cuba untuk hasilkan sendiri ulat bulu daripada stokin ini. Sehingga kita berjumpa di kelas DIY yang akan datang. Saya Abang Addy. Jumpa lagi.